masa dari Raymond Weil Salam sejahtera, saya Suhaimi Sulaiman. Saya Christine Ling, Buletin Utama Ahad 7 Mac. Dewan Rakyat akan bermesyuarat esok dan lusa bagi menimbang semula rang undang-undang pindaan perlembagaan 1993. Dan AMNO Melaka akan berunding dengan semua pihak bagi menentukan status bumi putra keturunan Portugis. Berita sepenuhnya. Langkah menghadkan kekebalan raja memasuki proses perundangan terakhir esok apabila rang undang-undang perlembagaan pindaan 1993 dibentang di Dewan Rakyat. Perdana Menteri akan membentangkan rang undang-undang itu kira-kira pukul 2.30 petang. Dan selepas ia dibentang, dibahas dan diluluskan semula di Dewan Rakyat esok dan lusa dan di Dewan Negara pada hari Rabu, ia akan tetap menjadi undang-undang 30 hari selepas tarikh kelulusan Parlimen dengan atau tanpa perkenan yang di-Pertuan Agong. Tanda-tanda menunjukkan rang undang-undang itu akan menerima sokongan majoriti lebih 2 per 3 berdasarkan keanggotaan barisan nasional di Parlimen dan kehadiran wakil bebas yang menyokong rang itu pada persidangan khas Januari lalu. Dan kali ini DAP telah menyatakan sokongan mereka. PAS juga akan hadir esok bagi menyaksikan Semangat 46 sebagai parti tunggal yang ketinggalan dalam proses mencipta sejarah tanah air mereka kerap menafikannya namun tidak tanduk masing-masing menunjukkan semangat 46 dan PAS mempunyai gaya politik berbeza walaupun kedua-duanya duduk sama dalam apa yang mereka panggil angkatan perpaduan ummah yang jelas semangat 46 dan PAS kerap kali menyuarakan pendapat berlainan mengenai sesuatu isu yang terbaru ialah mengenai pindaan perlembagaan membabitkan kekebalan perundangan raja-raja Secara keseluruhannya, pemimpin Semangat 46 dan PAS tidak sependapat mengenai isu itu dan segala bentuk tafsiran berhubung perkara berkenaan. Bahkan persoalan sama ada persidangan khas parlimen esok perlu dihadiri atau tidak pun tidak dapat dipersetujui. Bagi Semangat 46, presidennya Tengku Razali Hamzah sudah mengeluarkan arahan kepada ahli parlimen parti jangan menghadiri sidang dewan esok. Ketua Perhubungan Semangat 46 Kelantan, Haji Rozali Ishak menjelaskan mengapa pendirian itu diambil. Tetapi oleh kerana persidangan asal pada 18 hari bulan yang membincangkan soal pengurangan um, imuniti Raja-Raja Melayu itu tidak sah kerana persidangan 18 hari bulan itu tidak mendapat persetujuan daripada Raja-Raja Melayu. Jadi kita berpendangan berpandangan bahawa persidangan khas yang akan diadakan pada 8 hari bulan juga adalah tidak sah. Orang kuat PAS Haji Abdul Halim Abdul Rahman pula berkata PAS tetap akan hadir di Parlimen esok. Kita akan menghadiri sebagaimana saya telah apa ni bersama-sama kemarin dalam mengusyak jatuh kuasa agak khur, agung khas kuasa agung, mengutuskan bahawa kita akan menghadiri Parlimen. Kita mempunyai hujah-hujah kita, kenapa kita uh, perlu menghadiri dan mengambil bahagian di dalam perbahasan itu. Seorang kata jangan hadir, seorang lagi kata hadir. Anehnya, kedua-duanya memegang jawatan timbalan Menteri Besar Kelantan. Namun mereka tetap berkata tidak ada percanggahan antara PAS dan Semangat 46. Satu lagi persoalan ialah jika Semangat 46 mendakwa sidang khas Parlimen Januari 18 lalu tidak sah, bagaimana penjelasan mereka terhadap kehadiran Tengku Razali pada awal persidangan itu? Tengku Razali berucap dulu sebelum bertindak keluar Dewan. Walau apapun keputusan mereka untuk tidak menyertai sidang khas esok tidak disenangi ramai. Parti Semangat 46 seharusnya tidak menggunakan Uh, gelanggang di luar, tidak menghasut rakyat. Sebaliknya, menggunakan tempat yang sesuai untuk mereka berbahas dan berbincang tentang isu perlembagaan ini. Dan uh, seharusnya, tindakan memulau ini tidak, tidak harus berlaku kerana ianya melibatkan kepentingan masa depan generasi Melayu dan seterusnya masa depan Malaysia. Itu pendapat orang AMNO. Bagaimana pula pandangan rakyat? Sepatutnya kita hadirlah di tempat sidang khas itu kerana ia peluang yang terbuka untuk kita mencarakan apa yang ada dalam hati kita. Dengar khabarnya 46 tidak uh, mahu menghadiri ataupun memulau persidangan esok, pada pandangan saya ini merupakan satu tindakan yang amat tidak wajar. Kerana kita tahu bahawa negara kita ini, parlimen adalah merupakan tempat ya, ataupun satu tempat di mana suara-suara rakyat ya, akan di, luahkan di situ, di parlimen. Dan segala masalah negara, kita akan bincang di parlimen. Sejarawan Profesor Kuki Kim menyatakan kesanggupannya membantu AMNO dalam menentukan sama ada rakyat Malaysia keturunan Portugis di negara ini bumi putera atau tidak. Sementara itu, AMNO Melaka mengadakan rundingan dengan pelbagai pihak bagi menentukan status masyarakat Portugis. Difahamkan rundingan itu akan diadakan secepat mungkin berikutan keputusan Majlis Tertinggi AMNO semalam. Status Bung Putra penting bagi membuka laluan masyarakat Portugis Melaka untuk menyertai AMNO. Umumnya ramai mengatakan orang Portugis Melaka ialah generasi yang lahir hasil perkahwinan masyarakat tempatan dengan pendatang Portugis yang menjajah Melaka bermula tahun 1511 tidak dapat dinafikan banyak persamaan orang Melayu dengan masyarakat Portugis Melaka. Namun demikian perbezaan paling utama ialah orang Melayu beragama Islam manakala masyarakat Portugis menganut Kristian. Tetapi masih banyak ciri-ciri Melayu yang ada pada masyarakat Portugis Melaka. Umpamanya joget lambak yang mereka panggil branyo. Berpantun untuk mereka ialah mata kantiga. Dan wanita mereka juga kerap bersarung kebaya. Bahasa yang digunakan juga banyak yang mirip bahasa Melayu. Walaupun belum menerima status Bumi Putra, mereka dibenarkan melabur dalam Amanah Saham Nasional ASN. Baru-baru ini, ramai di kalangan mereka yang menyuarakan hasrat untuk menyertai AMNO. Majlis Tertinggi AMNO semalam memutuskan mereka boleh diterima ke dalam parti jika mereka dibuktikan sebagai Bumi Putra. Hari ini pula Ketua Perhubungan UMNO Melaka Tan Sri Rahim Tambici menegaskan kedudukan kaum Portugis yang diiktiraf secara rasmi sebagai bumi putra akan mengelakkan kesukaran di masa depan. Sejarah orang Portugis ini pun berasal daripada orang Melayu dan kita kerajaan negeri akan berunding lah dengan beberapa pihak termasuk persatuan sejarah dan sebagainya sebelum kita membuat uh, satu keputusan memberi pengistirafan bahawa kaum uh, Portugis ini adalah uh, sebahagian dari kaum Bumi Putera. Setakat mana Chowkit kekal bersih? Laporan khas seketika nanti. operasi dijalankan sama ada oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur polis atau agensi-agensi lain menurut pihak berkuasa semua itu dilakukan untuk membersihkan cawkit. Sudahkah cawkit bersih? Wartawan kami, Jalil Makdom mencari jawapannya Cawkit memang popular namun kawasan cawkit sebenarnya tidak luas ia adalah sebatang jalan di persimpangan Jalan Tuan Ku Abdul Rahman mengalah ke Jalan Raja Laut Bagaimanapun, ramai yang mengaitkan Chowkit dengan jalan-jalan berdekatan. Oleh itu, umumnya apabila orang bercakap pasal Chowkit, mereka bercakap mengenai kawasan meliputi Jalan Chowkit, Jalan Tuan Kodur Rahman, Jalan Haji Husin, Jalan Haji Taib dan lorong-lorongnya serta Jalan Raja Bot. Dan pasal Jalan Raja Bot pula, ramai yang panggil Pasau Chowkit. Dan sehingga kini bagi orang lama kawasan ini tetap Chowkit Road. Chowkit ialah seorang peniaga Cina... Nama penuhnya Lok Chow Kit. Memulakan perdagangannya pada tahun 1890, Lok Chow Kit mencari ahli perniagaan yang terkenal. Toko serbaguna miliknya, Chow Kit and Company, menjadi satu-satunya gedung paling popular di Kuala Lumpur ketika itu. Dan sempena ketokohannya sebagai ahli perniagaan, nama Lok Chow Kit dipilih oleh pihak berkuasa ketika mereka menamakan jalan ini. Lok Chow Kit meninggal dunia pada tahun 1918 berusia 57 tahun. Namun jalan chowkit terus hidup. Begitu juga kawasan bahampiran. Dan ia membangun dengan pesat, kadangkala terlalu pesat sehingga menjadi chowkit yang kita kenali sekarang. Gerai-gerai wujud merata tempat, semakin lama semakin banyak, semakin tidak teratur. Perniagaan berjalan rancak. Kawasan chowkit menjadi tumpuan ramai. Kesesakan menjadi perkara biasa. Dengan pembangunan datang juga masalah sosial. Penagih dadah kelihatan merata tempat kerap kali bertindak sebagai budak jaga kereta untuk mendapatkan wang. Pengemis juga merumitkan keadaan. Dan di hotel di lorong-lorongnya pelacuran berleluasa. Bukan itu sahaja, Chow Kit seolah-olah ditaluki penatang asing, rakyat Myanmar, Thailand, Bangladesh dan yang paling ramai warga negara Indonesia. Ada yang berniaga mencari rezeki yang halal dengan bekerja keras. Ramai yang percaya ada juga yang terbabit dengan jenayah. Dulu, semasa tempat tu tempat yang asal, cokit asal, kita tidak mempunyai masalah seperti ini. Tapi bila mereka datang, uh, sesak di kawasan itu dan juga terlibat dalam kegiatan perniagaan, timbul masalah-masalah ini. Jadi boleh dikatakan begitu. Perangkan polis menunjukkan jalan Chowkit dan kawasan persekitarannya mempunyai kadar jenayah paling tinggi di Kuala Lumpur. Tahun lalu sahaja, 526 kes jenayah harta benda dilaporkan. Ini termasuk kes pecah rumah dan curi kenderaan. Dan tahun lalu juga 156 kes bunuh, samun dan lain-lain kes yang disifatkan sebagai jenayah berat dilaporkan yang nyata keadaan amat membimbangkan di Chowkit. Semua itu mendorong pihak berkuasa bertindak. Umpamanya baru-baru ini gerakan yang dipanggil operasi bersepadu dilancarkan oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Banyak lagi gerakan dijalankan membabitkan polis imigresen pendaftaran negara penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal ehwal Pengguna serta Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Tidak dinafikan akibat gerakan-gerakan seperti ini, keadaan di Chowkit menunjukkan perubahan. Kes jenayah dikatakan turun sejak kebelakangan ini. Gerai-gerai kotor juga tidak kelihatan. Persoalannya, bolehkah keadaan ini berkekalan? Sebelum jawapan cuba dicari, elok rasanya dilihat semula apa yang telah dilalui. Koloni asing dicoket wujud kerana sifat penduduk tempatan juga. Umpamanya ramai peniaga tempatan yang menjual atau menyewakan permit perniagaan kepada warga asing. Dalam erti kata lain, ketika warga asing rajin berusaha, ada peniaga tempatan yang ingin berehat dan mencari jalan singkat untuk mendapat wang. Pihak berkuasa pula seolah-olah membiarkan keadaan bertambah rumit. Tidak dinafikan operasi dijalankan dari masa ke semasa yang menyaksikan semua beres buat seketika. Dan bila operasi tidak diadakan, keadaan bertukar kembali seperti asal. Oleh itu, apa yang diharapkan sekarang ialah semua pihak tidak melupai pengalaman lalu. Jabatan berharap akan dapat dibersihkan daripada segi apa kata orang, pengemesan, daripada segi kekutu rayawan ini dan juga daripada segi pelacuran Memang kita berharap pada suatu ketika nanti memang cawkit ini boleh dibersihkan dan saya penuh keyakinan kalau usaha yang baik ini macam Ops Bersih ini diteruskan, insyaAllah keadaan itu memang dapat dikawal dan dapat kita kurangkan. Tapi macam saya katakanlah kita kena juga berhati-hati walaupun kurang di situ dia jadi di tempat lain. Jadi sebagai peringatan pada diri saya dan jabatan saya dan juga jabatan-jabatan lain kita janganlah apa rasa selesa kalau cawkit sudah dibersih mungkin kalau cawkit sudah dibersih jadi pula kawasan yang pinggiran dengan cawkit pula jadi macam another new cawkit pula ini yang kita nak berhati-hati dan seperkara yang terpenting ialah rakyat tempatan harus sedar tentang tanggungjawab bagi memastikan cawkit tidak berwatakkan sesuatu yang mengerunkan Jalil Madom Buletin Utama. Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang dan Terengganu. Hujan juga di semua bahagian di Sarawak dan Residensi Pantai Barat Labuan, Pedalaman Tawau dan Sandakan di Sabah. Diberikan cuaca Bandaraya Utama Dunia. Kemenangan untuk Francois Delaco di Rally Portugal selepas ini. Saksikanlah aksi-aksi sukan yang mendebarkan bersama Proton World of Sports. Proton kereta yang paling laris jualannya di Malaysia. Lumba kereta Rally Portugal. Pelumba Perancis Francois Delaco memenangi perlumbaan 55 saat lebih pantas dari rakan sepasukannya Massimo Biasion. Di peringkat ke-36 perlumbaan, Deleku yang memandu Ford Escort Cosworth mengertikan cabaran Biasion dan peserta Finland Marco Allen untuk mencapai kedudukan yang tidak dapat diatasi mana-mana peserta lain. Meskipun terdapat dua lagi peringkat perlumbaan selepas ini, kedudukan Deleku begitu kukuh setelah peserta-peserta lain gagal menyaingi kehebatannya. Perlumbaan dilangsungkan dalam cuaca panas dan keadaan berdebu meskipun Jabatan Kaji Cuaca meramalkan hujan sepanjang peringkat ke-36. Rally Portugal adalah perlumbaan ketiga dalam kalender kejohanan dunia 1993. Ia berakhir semalam di Estoril dekat Lisbon, ibu negara Portugal. Dengan itu sekian berita utama untuk berita terkini pastikan anda bersama TV3 pukul 12 malam nanti. siri Sudah sudikan salam siaran selalu daripada saya Christine dan saya suami Flyman selamat malam.